Kementerian Kesihatan ini memaklumkan bahawa terdapat 4 kluster baru yang telah dikenal pasti pada hari ini. Kluster pertama ialah kluster Liawan. Kluster baru ini melibatkan daerah Keningau di negeri Sabah. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke 37,553 telah dikenal pasti positif COVID-19 hasil saringan individu bergejala pada 5 November 2020 dan telah dimasukkan ke Hospital Keningau. Saringan kontak rapat telah mengesan sebanyak 23 lagi kes positif COVID-19. Kes-kes ini dimasukkan ke pusat kuarantin dan rawatan COVID-19 berisiko rendah Keningau Sabah. Sehingga 10 November 2020, sejumlah 95 individu telah disaring di mana 24 kes dikesan positif COVID-19 termasuk 11 kes baru pada hari ini. 54 individu telah dikesan negatif dan 17 individu masih menunggu keputusan. Kluster kedua ialah kluster tatahan. Kluster baru ini melibatkan daerah Kota Kinabalu di Sabah. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke 32,597 telah dikenal pasti positif COVID-19 hasil saringan individu bergejala pada 1 November 2020. Saringan kontak rapat telah mengesan sebanyak 17 lagi kes positif COVID-19. Kesemua kes tersebut dimasukkan ke Hospital Wanita dan Kanak-kanak Sabah Likas dan pusat kuarantin dan rawatan COVID-19 berisiko rendah Kota Kinabalu. Sehingga 10 November 2020, sejumlah 28 individu telah pun disaring di mana 18 kes dikesan positif COVID-19 termasuk 10 kes baru pada hari ini dan 10 individu dikesan negatif. Kluster ketiga ialah kluster GK Tawau. Kluster ini melibatkan daerah Tawau Sabah. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke 12,923 telah dikenal pasti positif COVID-19 hasil saringan individu bergejala pada 6 Oktober 2020. Saringan kontak rapat telah mengesan sebanyak 48 lagi kes positif COVID-19. Kesemua kes telah dimasukkan ke Hospital Tawau. Sehingga 10 November 2020, sejumlah 168 individu telah pun disaring di mana 49 kes dikesan positif, 41 individu dikesan negatif dan 78 individu masih menunggu keputusan. Kluster terakhir ialah kluster Kuber. Kluster baru ini melibatkan daerah Kota Baru dan Tanah Merah di negeri Kelantan. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke 40,206 telah dikenal pasti positif hasil saringan individu berjala pada 7 November 2020. Saringan kontak rapat telah mengesan sebanyak 9 lagi kes positif. Kesemua kes telah dimasukkan ke Hospital Tumpat dan Hospital Raja Perempuan Zainab II. Sehingga 10 November 2020, sejumlah 61 individu telah pun disaring di mana 10 kes dikesan positif COVID-19 termasuk 9 kes baru pada hari ini. 46 individu dikesan negatif dan 5 individu masih menunggu keputusan.